mengarah kepada mempertahankan kesucian Islam. Juga ilmu-ilmu yang dibawa melalui kitab tafsir oleh Syekh Qutb rahimahullah di Al-Quran memberi perang-perangsan jihad perjuangan bagi menegakkan perjuangan Islam yang maha suci. Daripada sinilah kita lihat bahawa medan ilmu ini amat sesuai dibina pintu gerbang yang begini kokoh dan indah sebagai suatu peringatan untuk masa akan datang bahawa kerajaan-kerajaan pemerintah bangun bersama Islam ini amat-amat menitik berat kepada budaya ilmu, kerana keilmuan ini akan membentuk satu budaya dan juga membentuk satu tamadun.